Kucing nama apa kucing? Kucing A, B, Vampire, Dracula, Chucky, Annabelle, Emery. Tu je. Tu je cerita kucing? Ha. Alah. Kan tu je. Yelah, ha ni buat. Lagi? Siapa Emery? Emery tu kucing kampung je. Yang Annabelle. Annabelle. Annabelle kucing apa? Apa? Kucing British Shorthair. British Shorthair? Ah. Dah berapa tahun dah duduk kat rumah? Ha? Dah berapa tahun dah kucing duduk kat rumah? Dah abang. Abang saya kucing ni patah. Dah abang. Dah simpan kucing? Tak.